And assalamualaikum guys, welcome back to my channel. Jadi, minta maaf lah muka je macam bengkak sikit sebab je baru bangun tidur. Hari ni je bangun lambat sangat-sangat. Tak tahu kenapa, apa yang penat sangat sampai bangun lambat. So hari tu je kata je nak tunjuk kat korang peti ais selepas je isi barang kan. So here we go. So dekat bahagian sini ada coklat, brownies dengan cheese tart. Dan kat sini pula ada susu, teh bunga, cereal, air sejuk. Dalam ni sayur, cili apa tu semua lah. Sebenarnya hari ni Ija nak bawa korang bekerja bersama-sama saya lah. Ija kan kalau ada order shampoo ke apa, kalau korang pernah beli shampoo ni, Ija mesti nama korang akan ada dalam buku ni. So kalau korang cakap korang pernah beri shampoo ni Ija semua, tapi Ija tengok nama korang tak ada, maksudnya korang tipu. And then buku ni juga penting untuk Ija sebab semua jualan, semua ganti rugi je tulis kat sini. Faham tak? So kalau post barang, barang tu pecah pun Ija akan tulis kat sini lah. Ija dah banyak kali juga kena. Tak adalah banyak kali sangat. Adalah dalam 2-3 kali. Ija tengah WhatsApp dengan Aisyah sebab hari tu kamera Ija punya setup lari tau. So Ija tak faham macam mana nak betulkan dia balik. Sebab sebelum ni senang nak betulkan tapi hari tu susah gila nak betulkan. Lepas tu tadi Ija buat dah boleh. Tasha kata tak faham hantar gambar. Jadi saya gambar korang kat dia. Say cheese. Apa yang membuatkan Ija excited nak record new video sebab Ija terkejut gila. Ija post video semalam, not even one day pun dah 100,000 viewers. Lepas tu korang punya komen buat Ija happy. Macam semua yang baik-baik. So Ija happy lah. So disebabkan korang dah buat Ija happy, Ija pun ada mood nak buat video. So Ija rasa hari ni basically video kita just tengok apa yang Ija buat for the whole day. And hari ni Ija sibuk. Allah, Ija akan pergi post barang. Ija akan pergi ambil stok, kemas stok, packing barang lagi. That's all. Bosan kan? Tapi itulah hakikat kehidupan. Kita nak berjaya, kita kena usaha. Kalau tak usaha, rezeki tu takkan datang kat kita secara tiba-tiba. Selalu macam tu. Memang rezeki tu takkan salah alamat. Takkan pernah salah alamat. Tapi kita kenalah fikir, tahu tak? Kita kena fikir, kita kena usaha. Takkanlah kita tak buat apa-apa, goyang kaki kat rumah, tak ada tolong siapa-siapa, tak ada buat apa-apa kerja. Tapi kita expect tiba-tiba kita akan ada 4,000, 5,000 dalam bank account. Mana boleh macam tu? Aku jadi post barang tau. Lepas tu lupa, dia tak tahulah orang tu lupa tampal stiker fragile atau pijan yang lupa cakap. Dia tak pasti antara dua tu. Lepas tu bila tak ada stiker fragile, barang banyak gila pecah. Tu pentingnya stiker fragile ni. Kalau korang berniaga memang kena tampal. So start daripada situ, Ija ambil inisiatif untuk beli and tampal sendiri kat rumah. So Ija boleh tampal berapa banyak Ija nak, Ija boleh tampal kat mana Ija nak. Rumah Ija sekarang ni memang dalam keadaan yang sangat-sangat bersepah lah. Tapi kita orang tengah dalam proses mengemas. Sebab baju, sekarang kan musim hujan. So kita orang tak ada balcony tau. Kita orang jemur sebelah tingkap. So bila mendung je, lambatlah baju kering. So kena hantar lagi dobi. Pasal bawa lah itu pergi dobi. Dua kali jalan, 40 minit dengan 35 minit. Tapi tak kering-kering juga baju kita orang, tak tahulah. Banyak sangat kot letak dalam tu. Tapi dah dua kali jalan dah. Kalau kat dobi lain selalunya elok je, kering je. Dia rasa something wrong dengan mesin dia tu, mungkin tak terlalu panas. Hari ni ada 8 pasang. Dia dapat semua. Sekarang je nak minum air. Haus sangat-sangat. Kita bangun tidur je terus buat kerja. Dia tak minum tak apa. Dia rasa macam nak minum air manis lah. Tapi dia tak minum air kosong lagi. Tapi tak, dia minum air manis juga. So, Ija dapat. So, Ija dah kemas dah. Ija dah kemas air sini. Lepas tu ni barang-barang yang kita dah pack tadi. Ni keadaan rumah sekarang. Ha, baju. Baju, baju. Dia sebab sekarang ni musim hujan kan. Kita orang tak ada balcony tau. So the only way kita orang jemur baju ialah dengan cara ni. Ampayan pun kecil je. Semua dah habis, luar semua dah habis, kesian kan. What else ha? Oh, nak kena pergi Maybank kejap lagi. Sebab Maybank Ija tak ada, apa ni nama dia? Online. So Ija kena keluarkan duit daripada situ, kena transfer pergi CIMB. Sebab the only bank online, online bank yang Ija ada, online banking yang Ija ada ialah CIMB. So Ija kena pergi CIMB dulu, baru Ija boleh pergi. Pergi Maybank dulu, baru pergi CIMB. Ija tak ada tripod lah, Ija saja kena beli tripod yang besar. Malam Ija masak rauk ayam kurma, sedap gila. Ija nak tunjuk kat korang
paste kurma yang Ija guna semalam. Kan Ija ada post IG story dia masak. Kan Ija masak kurma je guna serbuk ni. Serbuk babas ni. Sedap gila weh. Ija masak semalam 5 ketul habis. Sekejap je sekali makan dah habis. Malam ni kita orang akan baca Yasin. Kita orang serumah lah. Sebab malam Jumaat kan. So malam Jumaat kita orang plan nak baca Yasin. Tapi tak tahu nak masak apalah malam ni. Kita je, housemate-housemate je. Sebab ada benda kita buat. So kita kena makan benda yang betul-betul kena dengan situasi. So sekarang ni je tengah fikir dia nak masak apa. Dia nak basuh pinggan tapi dia pakai baju kalau putih. So dia tak confident nak basuh pinggan. Sebab tak kotor lah. Ija kalau basuh pinggan, sekejap lagi basah. Baju je mesti akan basah kalau dia basuh pinggan. Hari ni Ija pakai tudung style lain. Kalau tak kan, kan dia selempang je ke belakang. Lepas tu ikat kat belakang. Tapi kalau Ija buat macam tu, dia asyik nampak leher. Nampak leher sini kan. So Ija ambil yang ni, Ija tarik dia, Ija pin dia kat sini. Nampak tu pin. Peniti. Lepas tu tutup macam ni. Ija try and error je tadi. Dia tiba macam okey pula. So Ija pakai je lah terus. Ija sekarang ni tengah tunggu Arash ambil Ija. Sebab Ija tak ada transport. Ija kena drive. The only thing yang Ija boleh bawa is motor. Tapi takkan Ija nak bawa motor dengan beg IKEA tu. Berat kan nak pergi pos. Kalau 2-3 pasal boleh lah pergi naik motor. Tapi ni tak boleh sebab banyak. Tak boleh. Skuter dah lah kecil. Nak bawa pasal tu beg IKEA besar tu. So Ija tunggu dia ambil Ija naik ke waiter. Kita pergi naik ke waiter. Lepas sekarang kan, korang notice tak sekarang ni hujan. Pagi okey, petang mesti hujan je. Ke dah nak dekat musim. Just macam musim hujan lah sekarang. Korang rasa tak macam musim hujan? Oh, disebabkan kat video lepas ramai cakap Miko comel. Hari ni kita akan comel. Kita akan comel. Kita akan tunjuk Miko kat korang. Miko, Ija masih tak tahu eh Miko ni jantan ke betina. Sebab kat komen cakap jantan, cakap betina. Ija pelik lah dengan dia. Dia tak nak makan. Kenapa Miko tak nak makan Miko? Makanlah Miko. Makanan dia tak tahu, tak makan pun. Sekejap je nak bersihkan air dia lah. Tapi macam mana saya nak bersihkan air awak? Kalau saya seorang je, nanti siapa nak tengok awak? Dia kena tunggu housemate Ija balik. So Ija letak Miko dekat housemate Ija. Lepas tu Ija basuh dia punya ni. Kalau tak nanti, dia hilang. Dia dah lah kecil. Macam baby. Ija kena list down kan apa yang Ija nak buat hari ni. So, kita akan buat apa hari ni, geng? Post barang dulu. Lepas post barang, pergi Maybank. Lepas pergi Maybank, dia ambil stock. Lepas tu, makan. Ke makan dulu? Makan dululah. Lapar lah. Hello, guys. So, sekarang ni pukul 8 lebih. Ija nak masak. Sebab Ija lapar. So, Ija masak sayur. Oh, sayur brokoli. Dengan kacang buncis. Dia suka makan kacang buncis lah. Dia rasa dia lain dengan kacang panjang. Kacang panjang dia macam tak sedap sangat. Dia tak sedap macam kacang buncis. Ija lagi suka kacang buncis. Jangan pelik tau kenapa dia panggil je ibu. Orang memang panggil je ibu kat rumah ni. Sebab dia selalu masak apa semua. So dia panggil je ibu. I don't know why. Dia start daripada hari ni lah. Ini yang duk panggil-panggil je ibu dulu. Lepas tu Ila ikut belakang. Ni Ila. Hi gang. Saya Dalila. Hi gang. Masukkan sudu ni kat dalam tempat garam balik. Semalam Ija workout dengan orang main kaki tau. Hari ni orang komplain. Sakit buntut. Sakit kaki. Sakit celah kepala. Tak mangkuk tu nak minum air. Mangkuk minum air? Oh. Mangkuk ni. So ni sayur, kita kena basuh. Sebab brokoli ni dia kena basuh dari tadi. Kalau tak nanti dia kotor. Nampak suram sebab tak letak carrot kan? Nampak tak colourful. Kita buat sayur resepi Ila. Campak-campak. Dia nak buat, alamak, dia tang-tang-tang-tang. Wow. Wow. Ayam sos tiram sekali kan dengan sayur tu. So Ija buat ayam macam ni dulu. Dia macam makanan diet tapi tak berapa nak diet. Tapi kita dah cut minyak. Sugar semua tak ada. Gang tu Aini dia tak mandi lagi. Macam tu ada. Guys, Ija rasa sampai sini je lah video kita. Sebab bateri kamera je dah kelip-kelip. Dah shut off. And thank you for watching. Jangan lupa like, comment and subscribe. Bye. Ini dah kali keempat je on camera untuk record. Dah shut off. Bye.